Yang bercakap paling kuat dalam Malaysia ni ada dua orang di Selangor. Yang pertama sudah tentulah Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita. Yang kedua yang berhormat Pandan, Rafizi Ramli. Masalah ekonomi yang paling teruk dirasai adalah kejatuhan wang ringgit kita. Betul? Nak beli barang semua mahal belaka. Dan kalau kita ikut apa kata pakar-pakar. Apa kata ahli-ahli politik yang dahulu bila mana wang mata wang kita jatuh, dia bercakap dan membuat analisa tentang sebab musabab kejatuhan wang ringgit kita dan kuasa membeli rakyat Malaysia. Yang bercakap paling kuat dalam Malaysia ni ada dua orang di Selangor. Yang pertama sudah tentulah Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita. Yang kedua yang berhormat Pandan, Rafizi Ramli. Kedua-dua pemimpin ini daripada Pakatan Harapan Beliau dan mereka ni selalu berkata Kejatuhan wang ringgit Kejatuhan mata wang ringgit kita Tak lain tak bukan kerana Pelabur dan banyak orang-orang luar Tidak yakin dengan kerajaan yang ada pada hari ini Dan tuan-tuan dan perempuan Selepas 6 bulan Selepas membentang belanjawan Nampaknya apa yang mereka kata Seperti lu, mereka ludah ke langit Jatuh ke muka sendiri Memang benar Orang-orang luar, pelabur-pelabur luar Tidak yakin Dengan kerajaan yang ada pada hari ini Kerana Kalau kita nak tahu Perdana Menteri kita ini Cakap tak serupa Bikin Saya bagi satu contoh Dia berdega-dega Dalam Dewan Rakyat Dalam ceramah jumpa mahasiswa mahasiswi cakap nak lawan rasuah tapi dalam parlimen tuan-tuan orang sebelah kanan dia dia buat buat lupa 47 pertuduhan rasuah dan salah guna kuasa jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dia bercakap nak lawan rasuah tapi dia lantik orang yang paling banyak kena tuduh rasuah di mahkamah macam mana pelabur luar nak percaya dengan kerajaan yang ada pada hari ini. Itu satu. Yang kedua, subsidi di Selangor, di seluruh negara. Elektrik kena tarik. Telur ayam kena tarik tapi you turn balik. Dia boleh kata tak apalah flip flop untuk rakyat tak apa. Mana boleh macam tu. Bila kita buat keputusan, keputusan dasar, dah la men bedal je dalam parlimen. Dia tak bawa masuk dalam jemaah menteri, mesyuarat jemaah menteri kabinet. Dan kita tak tahu pengumuman dia U-turn ni berapa lama subsidi ni diberikan untuk ayam dan telur. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengoklah kenyataan-kenyataan beliau ni memang pembohong. Memang menipu. Jadi macam mana pelabur pelabur luar nak pegang pada janji Perdana Menteri kalau dia tidak konsisten kalau dia sendiri tidak berpegang kepada apa yang dicakapkan jadi tuan-tuan dan puan-puan masalah yang ada pada negara kita pada hari ini dipanggil trust deficit kekurangan kepercayaan yang sangat dahsyat ialah mula-mula menang memang euforia ramai orang ada harapan menggunung tapi selepas 6 bulan keadaan menjadi lebih teruk berbanding sebelum ini jadi kita nampaklah kalau kata di Malaysia ni saya yakin di Selangor lah golongan M40 T20 B40 yang paling terkesan akibat kos sara hidup yang meningkat dan kita pun tahu di Selangor Pembangunan banyak. Bila pembangunan banyak, kita pun tahu kos akan meningkat kerana persaingan yang ada. Tapi kerajaan yang ada pada hari ini tidak berupaya menyelesaikan masalah yang paling asasi untuk orang Selangor. Tonton pemain bertolak Allah sekalian. Bercakap tentang subsidi. Saya nak buat nak buat teguran sedikit terhadap kerajaan yang ada pada hari ini. Kalau kita lihat antara skandal terbesar yang memberikan kemenangan kepada pakatan harapan adalah janji mereka untuk melawan rasuah dan salah guna kuasa dan antara kempen utama yang mereka main sepanjang PRU ke-15 janji mereka untuk menghantar presiden amno yakni timbalan perdana menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi ke penjara. Bukan saya kata, ini DAP yang kata. DAP yang cakap dengan pengundi-pengundi mereka, itu manifesto dan janji mereka. Tapi bila mereka duduk dalam kerajaan pada hari ini, baru-baru ini, jemaah menteri di bawah Anwar Ibrahim telah membuat keputusan. Skandal salah guna kuasa, pecah amanah, yang telah disiasat oleh jawatankuasa kuasa kira-kira wang rakyat di parlimen PAC yang mengatakan bahawasanya memang ada salah tadbir urus projek pembinaan kapal perang kita yang berjumlah 6 buah tapi bila diketahui antara orang utama yang membuatkan ketirisan ini adalah Menteri Pertahanan ketika itu iaitu Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan beliau kini dalam kerajaan dan baru-baru di 5 Kerajaan buat keputusan Kurangkan kapal daripada 6 ke 5 kapal Tapi ditambah kos Nak buat kapal, -kapal RM 2 bilion Subsidi tuan-tuan dan puan-puan Dalam kocek ni Diangkat, ditarik oleh kerajaan Tapi subsidi yang orang buat Macam ni pada kapal dan tentera kita Dia bagi 2 bilion Adil atau tidak? Tidak adil apa salah tuan-tuan dan puan-puan sampai ditarik subsidi? Dan kenapa orang dah di kena pasti bersalah dalam membuat keputusan ketika itu oleh parlimen ya? Tidak dan diberikan kelonggaran dan ruang untuk membaiki kesilapan dia tanpa dibawa ke muka pengadilan. Sahabat saya yang berhormat MUA bawa usul tergempar dalam parlimen baru-baru ni. Nak suruh bahas isu ini. Kenapa kapal yang dibuat ni tambah RM2 bilion? Kenapa? Dulu masa mereka dalam sebagai pembangkang, mereka desak kami dan kerajaan supaya dibahaskan dalam parlimen berkenaan dengan kes ini. Tetapi sekarang bila kita bawa usul ini, mereka tolak mentah-mentah. Tak nak bahas. Jadi siapa yang takut sebenarnya? Mereka atau kita? Mereka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, selagi mana kerajaan yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim di bawah PH dan BN ini memerintah sama ada di persekutuan maupun di Selangor. Saya tak bagi jaminan lah tuan-tuan dan puan-puan ekonomi kita akan bertambah baik. Kita semua akan merana akibat kejatuhan wang ringgit yang semakin teruk, lebih teruk pada 98 yang lalu. Dan malangnya kita ada seorang Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Yang sibuk berkempen Bukan mentadbir Ada nampak beliau duduk di pejabat Berbincang, menyelesaikan masalah rakyat Tidak, dia menari Dia berceramah, dia berkempen Itulah Anwar Ibrahim Cakap Tak serupa bikin Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Kali ini berilah peluang kepada Perikatan Nasional